Assalamualaikum, saya Ahya Ishak dan anda sedang menonton Ahya Property TV. Terima kasih kerana sudah menonton dan hari ini kita nak melihat satu lagi artikel di propertyguru.com.my. Terima kasih Property Guru dan apa artikel yang saya nak lihat di sini? Ini satu artikel yang menyentuh tentang hmm ini. Lihat ni eh. Tajuk dia apa? UK Minister No ban on foreign buyers. Now, ada tiga perkara yang saya nak kongsi dalam artikel ini. Perkara pertama, bila mana-mana negara eh, bila pasaran hartanah dia ramai pelabur hartanah daripada luar. Bila ramai bila minat daripada pelabur hartanah daripada luar tu meningkat atau mendadak. Selalunya eh, kerajaan semasa di mana-mana negara itu akan cuba memastikan akan cuba meletakkan regulation regulation syarat-syarat tambahan untuk memastikan foreign investors ni tak masuk ke dalam dalam market mereka dan apa menggoreng market mereka sehingga property price menjadi terlalu tinggi. Dan ini boleh dilihat sendiri di UK, di London. Malah ini ada berapa paragraf asal awal ni yang bercerita tentang politik mereka eh. Dan mereka menggesa kerajaan semasa untuk memastikan ada syarat-syarat tambahan ini untuk pastikan jangan foreigner foreigner masuk kerana tengok eh we must stop ah ha, we must stop this extra upward pressure on London's housing costs as soon as possible mereka pun lokal-lokal -loka mereka merasakan property prices di di UK sendiri terlalu tinggi disebabkan oleh foreign investors yang terlalu ramai Malah itu perkara yang sama, benda yang sama yang kita hadapi di Malaysia. Bila dah mula ada minat daripada pelabur-pelabur asing, inilah yang dikatakan, oh nak letakkan cukai tambahan, syarat-syarat lah, tambahan dan sebagainya. Itu perkara pertama. Ini Malahan ini perkara yang biasa akan berlaku di mana-mana market bukan saja di Malaysia. Okay. Perkara kedua ni saya nak highlight ini. In a repeat of 1980s crash. Di UK, London, ada crash tahun 1980-an yang menyebabkan equity negative. Negative equity maksudnya harga atau nilai hartanah mereka kurang daripada hutang-hutang um, mereka. Itu yang negative equity. Malahan kalau dijual hartanah itu, mereka berhutang kepada bank-bank. Itu memang <coughs> devastating yang eh, menakutkan. Apabila benda ini berlaku, <coughs> Benda ni akan berlaku apabila base lending rates ni eh, naik. Dan base lending rate ni akan naik ada banyak-banyak banyak banyak faktor antaranya property market terlalu panas, antaranya ekonomi tengah merudum dia terpaksa naikkan base lending rate supaya interest rate pun naik dan memaksa orang menyimpan rather than nak berbelanja. Itu satu perkara kedua. Dan ketiga, ah ini dia. Perkara ketiga yang saya lihat di London tu eh Investors di London, 44%, maknanya hampir 5 dalam 10 pelabur hartanah akan beli untuk menyewa. Tengok, eh? Beli untuk menyewa. Ini berlaku di pasaran hartanah yang matang. Tapi bila pasaran hartanah seperti di Malaysia, saya tak tahu kalau benda ni yang benda yang sama kerana ramai pelabur hartanah ni apa? Ramai pelabur hartanah di Malaysia ni beli untuk jual, beli untuk flip, beli untuk flip. Fast game. Dan saya saya tak berapa yakin benda ni boleh sustainable, boleh berterusan. Dan boleh lihat sendiri, ya, yeah? 44% beli untuk sewa. Jadi itulah beberapa perkara yang saya baca in between the lines, artikel-artikel ini. Terima kasih kerana sudi menonton Ayat Property TV. Kita berjumpa di video-video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.